Mira. Mira. So yang ini memang tak ada. Dia kering saya pakai moisturizer yang tak yang macam air macam krim kan. Jadi masuk air seorang. Kalau dia tak kering pakai air apa tisu. Dap. Aku baru pakai tau sebab foundation kita powder. Takut dia keki kan. So tak nak dia campur-campur. Dia kering. Tapi ini kering, kita kena pakai moisturizer lah. Banyak sikit. Okay, yang ni wali je. Okay, dia macam tak nak nampak apa-apa lah. Wali je. Kalau kita pakai kulit je. Nampak apa beza tak? Asal ingat tak boleh sentuh lagi tak betul. Aku rasa. Sentuh. Kalau foundation lain nak sentuh pun tak rasa boleh sentuh kan. Buat je nak kerja pun senang. Macam ni je. Pakai je. Pop-up je. Kalau ni mungkin setahun nak pakai. Semik. Ada peluh-peluh kan, dia tak kain macam crack. Kalau lagi sikit pun dia pakai jalan nak nampak kan. Dia punya kilat. Dia berpeluh dia, still lagi kita ada oli tapi kita tak nampak macam shade daripada jauh China. Lah, tak boleh lagi. Selalu dia pakai kat sini. Tapi yang ni pun buat bulat. Boleh saya ambil yang 07. 07 kan tak kain. Okey.